Nampak arwah ni main. Kan? Kita try. Weh, bersepah arwah bawah tu. Oh. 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 Bersepah arwah ni, weh. Bersepah arwah dia, tapi kena pakai saiz kecil sikit. Tukar. Kita tukar soft rock. Oh, bersepah arwah dia, guys. Kita tukar soft rock, guys. Aku bawa baling tadi, dia dah main dah. Kita tukar soft rock kecil sikit. Kita tukar mana kodok-kodok. Oh, aku tak bawa kodok. Kita pakai bagi frog, eh. Bagi frog. Bagi frog, guys. Nampak arwah tu main kat situ. Bismillahirrahmanirrahim. Oi, dia satu dah makan. Tapi halus. Ha, kasar kejar tak makan. Weh, kasar kejar tak makan. Saiz kat tadi tu. Ada seekor yang saiz tu. Nampak dia jauh. Dia tak makan, tak ambil. Dia macam dia follow, guys. Dia tak ambil, guys. Pasal betul dah arwah tu, guys. Curut apa? Tak lekat, guys. Dia dah ambil lah. Oh, tengok tu lah, hujung tu. Banyak, guys, arwah ni, guys. Satu, dua. Strike pun. Susah sangat, guys. Ha. Ya. Yeah. Saiz pun. Ada saiz sikit. Okay, guys. Kita release. Oh, strike. Strike eh? Wah, nampaknya si Farouk strike lucut. Oh, tempat air keluar. Oh, mak kau. Terlepas. Oh. Aduh, lucut. Ha? Boleh tahan tengok gaya. Bismillahirrahmanirrahim. Try, guys. Dia memang macam nampak arwah dia, guys. Ha, tengok. Besar depan tu, tengok tu. Okay, aku pakai SP je, guys. Sebab aku tengok dia macam takut-takut nak ambil top. Kita dah pakai SP, tengok. Wah, itu dia. Farouk strike, guys. Aku kahut ni besar juga ni. Kita try depan ni je, guys. Kita try depan ni. Oh, tengok. Ada dah, guys. Oh. Sedut tak ni? Sedut tak lekat. Sedut tak lekat, guys. Dia seret tanah. Seret tanah. Depan ni je, guys. Dia ada, guys. Oh. Ambil pula. Geli-geli. Oh, nampaknya Farouk pun strike. Oh, geli-geli dia ambil lah. Hilang. Oh, ambil geli-geli. Oh, mantap kat saiz. Kena nak geli-geli sikit kot. Ada lagi geli-geli? Ada. Ha? Siap hook ada? Siap dengan hook apa? Oh, lama. Biar ada. Oh.
Pandai dia. Besar sangat lah mata ni rasanya. Kita kena pakai, kita pinjam Faruk geli-geli guys. Try guys, warna putih. Kita tengok macam mana pergi dia. Hah, Carnation Nyx geli-geli dengan jihad apa, bukan pari ni ke? Jihad apa? Bernama jihad lah, tak ingat. Ada guys. Satu, dua, boom. Oh, tak ada. Lucut rupanya. Lucut rupanya. Okey lah, dia nak geli-geli ya. Geli-geli dia apa sikit. Tengok. Ha. Tengok, dia nak geli-geli ya guys. Nampaknya Faruk strike yang nombor tiga. Oh. Faruk strike yang nombor tiga. Saiz juga. Aku pula. Boleh. Putih macam kurang sikit guys. Okay, ada guys. Ada guys, ambil. Ada. Satu bergerak ni, satu, dua. Gitu. Kali kedua guys, kali kedua. Kena pula yang rembat ni, kaki rembat. Okay, ada guys. Satu, dua. Lucut lagi. Hei, tak apa. Lepas ni kita paku atas. Tiga kali aku lucut guys. Tiga kali. Biasa orang empat ni mesti ada punya. Eh, nombor empat biasa naik guys. Jarang nombor empat tak naik. 6.5 hours later. Try lu. Try lu. Okay, ada guys. Jarang nombor empat tak naik. Biasanya jarang nombor empat tak naik. Aku cakap dah. Biasanya memang jarang guys nombor empat tak naik. Aku cakap dah. Nombor 4 guys, geli-geli. Geli-geli guys. Mantap. Color-color 4-4 terbeli. Okay guys, kita pakai warna pink pula. Okay, ngam. Ui, apa dia tu? Hat besar. Macam tadi lah. Keluar dari sini lah. Ya Allah, terkejut lah. Okey guys, ada guys. Satu, dua. Strike yang ketiga. Dia memang suka lah guys, geli-geli ni. Kau. Kita release guys, kita release strike yang ketiga. Geli-geli. Okey guys. Kita try lagi guys. Menggunakan Carnation Nyx Brudu. Geli-geli. Okey guys, ada guys. Satu, dua. Ada guys. Dia memang pantang lah tengok geli-geli. Saiz-saiz ni guys. Saiz-saiz guys. Pesta strike. Aduh. Kita try lagi guys. Mencari strike. One cast, one fish. Okay guys, ada guys. Tengok ada tak, lari tak? Dia lari tak? Okay, lari guys. Satu, dua. Alah, tanggal. Tanggal SP-nya. Aduh. Okay guys, track yang kelima. Rasanya yang kelima rasanya. Rasanya lah. Lima ekor guys track. Ni kalau aku kumpul ni susun, sepah ni. Tapi tak apalah guys, sebab tak ada yang minta. Kalau ada yang minta arwah, memang aku dah bawa balik lah. Aku punya style memang macam ni guys. Ada orang minta, buat aku bawa balik. Tak ada, aku release lah. Tu je. Memang. Banyak lagi tu tengok tu. Dah ambil nafas tu. Sepoh lagi. Ada?
kena, alamak. Farouk kena, guys. Aku nak cek seko lagi. Nak ambil gambar double strike katanya. Kenyam. Farouk kena, guys. Farouk kena. Ha, rehat lu, rehat lu. Kat belah ujung tu, eh. Kita try ujung sekejap. Kejap, kejap. Nak release ke? Jangan ambil gambar sekali. Sekejap, ah. Okey ke? Ha. Okey ke? Ada, guys. Okey. Sekejap, eh. Okey. Tu, dua. Yes, guys. Boleh double strike. Boleh. Kita ambil gambar sekali. Ada, guys. Siapa cakap barang tak ada. Tapi kecil lah. Kita try pakai pensel. Pensel apa ni tak ingat. Farouk punya. Pinjam jap. Freestyle lah. Kita nak pergi, guys. Kita nak ambil, guys. Dia datang tapi dia tak nak ambil. Dia takut ke? Ui, popo ambil siut. Ui. Popo ambil, guys. Ooh, mantap saiz. Ui, dia ambil popo, guys. Soft rock. Pakai dragon. Dragon, guys. Dragon, kita pakai dragon. Try tengok. Hujung-hujung dia datang, guys. Hujung-hujung dia datang. Iya. Iya. Menggunakan EXP Dragon, guys. Oh, saya okey ya. Apa tu? Arwan lari ke apa? Kita hantar. Kita hantar, guys. Kita hantar. Ui, aku boleh tahan. Boleh tahan saiz, guys, yang last ni. Saiz boleh tahan, guys. Drift. Alhamdulillah. Okay, guys. Kita try lagi, guys. Dia nak pergi tak lepas kot, dah sampah kan. Masalah dia punya pergi tu. Jahat tu lah. Iya. Dia punya pergi tu, guys. Saya macam ni dah banyak, guys. Saya macam ni banyak, guys. Serius banyak. One cast, one fish, guys. Tengok. Dah ada, guys. One cast, one fish, guys. Bukan cakap apa lah. One cast, one fish, guys. Okay, guys. So, cukup lah sampai sini, guys. And banyak gila serai, guys. Alhamdulillah. Orang cakap port anti kumpau lah. Port anti kumpau. Tapi saya macam tu lah. Tapi seronok melayan, guys. Orang cakap one cast, one fish lah. Cewa. So, guys, terima kasih sebab menonton video sampai habis. Macam biasalah, belanja, like, subscribe and share my channel. Terima kasih banyak-banyak sebab korang baru jumpa channel aku ni. Jumpa lagi video akan datang, guys. Assalamualaikum, bye-bye.